Kata orang dulu-dulu, tak maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Nah, pada kesempatan kali ni kami nak kenalkan diri lo. Jalan ke pasar beli belacan, singgah sebentar minum kelapa. Kami Priska Amelan Syah, budak SMP 1 Sungai Pinyo. Manis dan bercerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami nak bercerita tentang legenda batu menangis dari Kalimantan Barat. Zaman dulu tu ada sebuah bukit jauh ke pelosok dari rumah orang Kalimantan Barat. Ada seorang emak dengan anak puan-puannya. Laki tu dah lama meninggal, tak ada ninggalkan harta benda. Tak bisa ngapa-ngapa lagi. Udahlah janda, umur dah tua, tak mungkin nak kahwin lagi. Jadi dia hidupkanlah anak buntat kasih puan-puan itu seorang. Sian ni. Nama budak tu Darmi. Tiap hari emak kerja kempas-kempas, pagi-pagi buta dah pergi ke kebun. Belum lagi ngurus anak yang masih kecil. Yang dulu kulit emak ni putih melepak, sekarang retong kena matahari. Badan kurus keremping. Tapi emak ni berharap Darmi bisa hidup bahagia, tak macam Darmi ni pun budak yang cantik juga. Kulit bangsa, badan semampai, muka lawa, rambut panjang hitam legam. Darmi pun suka pakai baju cantik. Apalagi yang ada pernak-pernik berkilau tu. Beda sama mak yang tak kurus. Tapi Darmi ni masih gratis dan suka bergaul. Bila beli baju baru, Darmi semua hati. Lama kelamaan benda tu yang ada di otak Darmi. Darmi suka sekali ngomong sambil nisal rambutnya. Dia merasa diri dia lawa lah tu. Cuman itu yang malah nak dikerjakan terus. Malah bersolek ya. Suatu hari emak lupa kan ke pasar. Disuruhlah Darmi tu masak lauk. Tapi pas balik, jangankan nak masak lauk, kamar yang masih berkapar macam kapar pecah. Bila mak tanya Darmi malah ngamuk. Mak asyik ganggu dia bersolek. Ditinggalkan lama yang lapar ke buluran tu. Darmi malah ngenyan. Ngambil air pun harus manggil mak dulu. Darmi tak pernah sekalipun nak berkemas rumah. Apalagi pas panas berdengkang nak ke kebun sayur, nak hantarkan jajakan ke pasar, bukanlah ada. Tapi bila dia mau sesuatu, nombor satu dia merengek. Bila malah ngamuk. Dia malah bilang kalau dia nyesal lahir di keluarga miskin melarat. Hal itu dan sekali ngambil duit. Darmi nak pergi belanja. Ikutlah dia. Emak ke pasar sambil bawa bakul. Dua orang berlalu lalang sambil nengok mereka dengan muka yang sangat. Dalam hati Darmi, orang tu ngerendahkan
buat dia cepat pergi, ninggalkan mak di belakang seorang-seorang. Supaya orang tak tahu kalau yang di belakang itu emak. Tak diduga, Darmi jumpa kawannya di jalan. Bergaul lah dia sampai mak datang. Tapi bila mak datang, mak nanya sama Darmi, siapa yang bergaul sama Darmi? Minta dikenalkan. Tapi Darmi malah mengenalkan mak sebagai pembantu. Mak berderak. Orang negor asyik kata itulah yang malah diulang. Apa tak meradang mak dibuatkan? Darmi, kau dah minta duit, suka nak maksa. Dia beli barang semua hati dia yang dipandang cantik. Muka lawak Darmi itulah yang buat para bujang pasar manggil dia. Tapi lama-kelamaan budak-budak bujang tu makin mendekat sama Darmi, sehingga emak tu manggil lah dia. Budak-budak bujang tu nengok, bertanya sama Darmi, nak memastikan siapa yang manggil Darmi. Apakah emak? Kali ni Darmi malah ketawa. Dia berkata, manalah mungkin perempuan kayak gembel tu mak aku. Mak aku tu cantik, aku ni orang berada. Ditambah lagi, dia berkata, perempuan di belakang tu pembantu rumah aku. Budak-budak yang nengok tu pun ikut ketawa. Udah, cukup. Mata kuat lagi. Dia melepaskan bakul yang dipegang, lalu sempur ke tanah. Sakit hati. Dia menangis. Dia menangis sambil meraung yang selama ini udah tak tahan lagi. Sambil meminta tolong kepada Tuhan untuk mengairi sakit hati. Mak letih dah berdoa sia-sia untuk bagi anak-anak durhaka. Tiba-tiba langit mula gelap. Angin bertiup kuat. Ternyata Tuhan mendengarkan doa emak. Darmi yang tengah dikerumuni budak-budak langsung merasa kaki kaku dan berat. Ketika dia sadar, ternyata dia terkena kutukan kerana perbuatan sama mak. Saking beratnya, dia menangis ketakutan. Kaki dia terrentak ke tanah. Dia pun bersimpuh menangis. Sangat takutan. Panggil, Mak, maafkan kami, Mak. Kami tak janji ngulangi lagi. Mak, maafkan kami. Kami janji tak ngulangi lagi, Mak. Emak yang melihat itu hanya bisa ternganga.
lalu mengagak anakmu. Lalu dia menangis bersama-sama. Lama-kelamaan, badan Darmi tiba-tiba berubah menjadi batu sepenuhnya. Aneh, dari dalam batu Darmi tetap keluarkan air mata sampai beberapa lama. Budak-budak yang nengok itu langsung terkerayak melihat Darmi berubah menjadi batu. Ditepikanlah batu Darmi yang masih asyik menangis ke tepi tebing sambil menghadap ke langit supaya Darmi tak merasa kesepian. Pada akhirnya, orang sana nyebut sebagai batu menangis. Kita sebagai anak harus menghormati kedua orang tua kita. Mau macam mana pun modelnya. Menyayangi orang tua kita sama juga kayak kita menyayangi diri kita sendiri. Saya Peliska. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.